Seorang wanita maut manakala tiga parah dalam satu kemalangan membabitkan dua kenderaan di kilometer 7 Kampung Kuala Tekai Pedu dekat Padang Terap Kedah lewat malam tadi. Mangsa maut dikenali sebagai Fazila Said alias Ibrahim, 39 tahun. Ketua Polis Daerah Padang Terap DSP Muhammad Nasir Jaafar berkata kereta yang dinaiki mangsa bersama suami dan anak perempuannya yang dalam perjalanan dari Kuala Nerang ke Pedu terbabas kelaluan bertentangan sebelum dirempuh sebuah kereta. Mangsa yang tersepit di bahagian tempat duduk meninggal dunia di tempat kejadian. Suami dan anak mangsa serta pemandu sebuah lagi kereta mengalami kejeraan parah dan dikejarkan ke hospital berhampiran untuk rawatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987.